Hai, salam semua. Hari ini kaedah nak share sepi mudah membuat kudap-kudapan, iaitu konflik kudap-kudapan kaedah style. Sekejap lagi kaedah tunjuk cara masaknya. Jom. Bahan-bahan dia: konflik, bawang putih yang dah dicincang atau ditumbuk halus, daun kari, garam dan gula ya. Mula-mula panaskan minyak, kita tumis bawang putih. Tumis sehingga kekuningan ya. Kita menggunakan minyak sedikit saja, jangan banyak. Kita tumiskan lagi sehingga kekuningan. Nampak tu dah kekuningan. Masukkan daun kari. Kacau-kacau daun kari tu. Masukkan garam, sedikit garam. Kemudian masukkan sedikit gula. Kita kacau rata-rata bawang dan gula dan garam tadi bersama daun kari. Baru kita letak cornflakes tadi. Cukup mudah kan? Cornflakes. Kudap-kudapan kaedah ni. Rasa dia ada rasa-rasa manis dan masin sedikit. Tu dia, dah siap dah. Okey, selamat mencuba. Salam kasih sayang daripada kaedah. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan konfliks. Kudap-kudapan mudah kaedah style. Bye, I love you. Ni dia, dah siap dah kudap-kudapan kaedah. Ya, kalau kita rasa nak makan, kita boleh goreng bawang putih. Lepas tu, gorengkan daun kari. Lepas tu kita tak gula dan garam sedikit ya. Kita dah boleh makan. Kak Ida makan. Mangum ah. Sedap. Okay, selamat mencuba. Bye, I love you.